Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paruke Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam akan berangkat mengadakan keberangkatan negara ke Republik Turkiye pada 6 hingga 9 Mac 2023. Keberangkatan negara baginda ke Republik Turki ini mengesahkan semula hubungan dua hala yang mesra sejak hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Republik Turki dijalin pada 27 Jun 1984 dan seterusnya mempromosikan kerjasama yang lebih erat antara kedua-dua buah negara termasuk kerjasama yang sedia ada dalam pelbagai bidang seperti perdagangan dan pelaburan pendidikan, kebudayaan dan pertahanan. Semasa keberangkatan negara ini ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Antara lainnya dijangka akan mengadakan perjumpaan bersama tuan yang terutama Recep Tayyip Erdogan, Presiden Republik Turkiye, bagi membincangkan perkara-perkara yang berkepentingan bersama ke arah mengukuhkan lagi hubungan kerjasama dua hala sebelum menyaksikan majlis penandatanganan beberapa dokumen antara Kerajaan Negara Brunei Darussalam dan Kerajaan Republik Turkiye. kali terakhir ke bawah Dulia Maha Mulia berangkat ke Republik Turki bagi keberangkatan negara adalah pada 7 hingga 11 April 2012. Di samping itu, Baginda juga pernah berangkat ke Istanbul bagi menghadiri sidang-sidang kemuncak Pertubuhan Kerjasama Islam OIC masing-masing pada 14 hingga 15 April 2016 dan 12 hingga 13 Disember 2017 yang mana Republik Turki selaku pengerusi OIC pada sidang-sidang kemuncak berkenaan. Program Cintai Al-Quran, sebuah program pengajian ikhlaq dan Al-Quran yang dikendalikan oleh Majlis Perundingan Kampung Rancang Perumahan Negara RPN Kampung Pancur dengan kerjasama Al-Hufaz Management. 10 pelajar yang menyertai program itu diraihkan dalam Majlis Hatam Al-Quran. Hmm. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hasan, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Program dibukakan khusus bagi penduduk kampung RPN Kampung Pancur terdiri daripada anak-anak yatim dan keluarga yang memerlukan. Program diharap menjadi langkah positif bagi meningkatkan lagi cara dan pembelajaran ikrab dan Al-Quran. Juga hadir yang berhormat Awang Lawi bin Haji Lahmat, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Dengan pusat graviti global beralih ke arah Indo-Pasifik, terdapat permintaan yang jelas untuk penglibatan kesatuan Eropah EU yang lebih luas. Ketiga, keterlibatan EU meluas ke Serantau Melalui kerjasama pelaburan dan pembangunan, lebih banyak kerjasama intensif dilaksanakan yang bertujuan menggalakkan kerjasama politik dan keselamatan arah menyumbang kestabilan dan kemakmuran Indo-Pasifik. Tuan Yang Terutama Vincent Piket, Duta Kesatuan Eropah ke Indonesia dan Duta Besar ke Negara Brunei Darussalam menjelaskan perkara itu dalam ucap tama bertajuk The European Union as a global actor in the Indo-Pacific semasa kunjungan ke Universiti Brunei Darussalam. Ucap tama juga menggariskan penilaian kepentingan strategi EU di rantau ini dan bagaimana cara mengukuhkan kerjasama serta mempelbagaikan lagi kerjasama dalam bidang perdagangan, pembangunan dan keselamatan di rantau ini dan di negara Brunei Darussalam. Tuanya terutama menamatkan lawatan kerja tiga hari ke negara ini selepas melancarkan fasiliti kerjasama EU negara Brunei Darussalam. Beberapa panel perbincangan juga diadakan yang antara lain membincangkan mengenai dasar luar dan dasar keselamatan EU juga menyertai tuan yang terutama Bernard Renault Fabre, duta besar istimewa dan mutlak Perancis ke negara ini dan puan yang terutama Gerda Winkler, duta besar istimewa dan mutlak Republik Persekutuan Jerman ke negara ini. Moderator perbincangan Dr. Joyce Chiu-Siu Yen, Penolong Naib Chancellor dan Naib Presiden Hal Ehwal Global DUBD. Para pelajar juga berpeluang mengenal lebih dekat mengenai biasiswa dan program penyelidikan Horizon Eropah, program Dana EU bagi penyelidikan dan inovasi. Acara seumpamanya dianjurkan melalui penubuhan baharu Fasiliti Kerjasama Kesatuan Eropah Negara Brunei Darussalam semasa lawatan ke negara ini, tuannya terutama mengadakan mesyuarat dua hala dengan Kementerian Hal Ehuan Luar Negeri dan Sekretariat Perubahan Iklim Brunei. Mesyuarat Pegawai Kanan Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik APEC kali pertama telah berlangsung dari 26 hingga 28 Februari 2023. Mesyuarat yang dipengerusikan oleh Michael J. Pyle, pengerusi APEC SOM 2023, antaranya dihadiri oleh Wakil dari Ekonomi Ekonomi APEC, Majlis Penasihat Perniagaan APEC ABAC dan Majlis Kerjasama Ekonomi Pasifik. Mewakili negara Brunei Darussalam ke mesyuarat tersebut, Timbalan Setiausaha Tetap Perdagangan dan Industri Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Dalam kenyataannya, Awang Muhammad Haris bin Brigadier Jeneral Bersara Datuk Peduka Haji Ibrahim mengalu-alukan keutamaan APEC tahun ini dan menyatakan sokongan negara Brunei Darussalam untuk bekerjasama secara kolektif dengan ekonomi dalam memupuk pertumbuhan ekonomi jangka panjang di rantau ini. Ia termasuk menggalakkan perdagangan dan pelaburan serta persekitaran yang membolehkan pembangunan mampan dan inklusif ABAC yang merupakan cabang sektor swasta APEC juga akan mengadakan mesyuarat sepanjang tahun ini dengan mesyuarat kedua akan dihoskan oleh ahli ABAC negara Brunei Darussalam pada April depan. Negara Brunei Darussalam memerlukan belia belia siaga masa depan bagi membantu merealisasikan Wawasan Brunei 2035. Bagi mencapai hasrat tersebut, belia perlu memiliki jati diri dan sahsiah mulia bersikap positif yang mampu mencorak masa depan negara selaras dengan maklumat dasar belia negara. Keazaman belia untuk melengkapi diri sebagai belia cemerlang dimuatkan dalam laporan khas sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39. Maziah Jini membawakan laporannya. Sebagai bakal pemimpin masa depan, beliau perlu mempersiapkan diri dengan pelbagai kemahiran, antaranya inovatif dan kreatif, sentiasa berfikiran positif serta memiliki jati diri dan sasia yang mulia. Ini selaras dengan dasar belia negara agar belia bergerak pantas untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran agar dapat menyumbang dalam pembangunan negara termasuk pendidikan. Menurut yang berhormat Chong Chin Yi, usahawan belia berjaya sehingga tersenarai sebagai 30 People to Watch dalam Business Law of Asia Awards 2020. Selain pendidikan, belia juga perlu mengutamakan bidang keusahawanan keusahawanan dapat membangun berbagai kemahiran seperti membacakan masalah, you know, problem solving, berfikir kritikal, critical thinking, bekerjasama dan berkomunikasi. Itu kerana keusahawanan ini memerlukan uh, mengenal pasti dan menyelesaikan masalah dengan cara inovatif ini. Selain daripada itu, uh, keusahawan juga dapat memadu remaja meningkatkan atau ah, uh, literasi uh, kewangan, uh, financial literacy atau uh, supaya mereka lebih sedia untuk mengatasi cabaran kewangan peribadi atau profesional masa depan ini. Bagi pengasas bersama projek Bina Ukwah, Pengiran Haji Ahmad Fadilah Akbar bin Pengiran Haji Salehuddin pula, Belia perlu cekal dan berani dalam menyahut apa juga cabaran, terutama dalam membantu masyarakat dan menyumbang idea-idea baharu yang dapat membantu meningkatkan pembangunan sosioekonomi negara. Belia yang berani uh, untuk menyahut cabaran yang positif adalah uh, belia yang mampu mentransformasikan landscape pembangunan negara Brunei Darussalam ini untuk lebih uh, bersaing dengan negara-negara maju yang lainnya insyaallah sebagai salah satu agenda untuk mencapai wawasan 2035 iaitu untuk melahirkan insan yang cemerlang adalah ada belia yang cemerlang dari segi kemampuan dorang menyahut cabaran bagi membolehkan negara membangun dengan pesat Golongan belia perlu diperkasa agar mereka mampu menjadi individu bertaraf dunia, siaga masa depan dan agen perubahan yang dapat memberikan nafas baharu kepada semua usaha pembangunan negara. Marilah kita menjadi belia harapan negara. Maziah Jini untuk berita RTB. Setiap individu perlu membawa inisiatif baru bagi mengubah sikap dalam pengurusan kawangan dengan mengambil langkah seperti menyemak dan menyusun semula kawangan peribadi, mengelakkan dari sifat berhutang dan mengamal budaya menabung. Intipati khutbah kemarin menjelaskan, dalam hal menabung pihak kerajaan telah menubuhkan tabung amanah pekerja TAP untuk membantu ahlinya menyimpan dan terkini diperkenalkan dengan skim persaraan kebangsaan SPK yang dihasratkan untuk menangani cabaran utama persaraan dan memberikan persaraan yang mampan serta inklusif untuk setiap warga kerja di negara Brunei Darussalam. Kita ambillah peluang yang disediakan oleh kerajaan ini untuk kelangsungan hidup kita di hari mendatang. Bagi sesiapa yang merasa belum jelas tentang skim persaraan kebangsaan ini, terutama bagi ahli yang berumur 50 hingga 60 tahun, bolehlah membuat temu janji bagi sisi konsultasi bersama tabung amanah pekerja bagi mengetahui lebih lanjut mengenai dengan faedah SPK yang diterima semasa bersara nanti. Jemaah yang dirahmati Allah, sebagai umat Islam, kita hendaklah membelanjakan rezeki yang diperolehi dengan bijak mengikut lunas-lunas Islam, termasuklah dengan mengamalkan sikap suka menabung. Mudah-mudahan dengan cara demikian, kita akan dapat mengukuhkan lagi ekonomi keluarga masyarakat dan negara demi menjamin masa depan yang lebih baik. Sepanjang bulan Januari tahun ini, seramai 70 orang telah memeluk agama Islam di seluruh negara. Seorang lagi lelaki berbangsa Cina memeluk agama Islam. Majlis pengislaman diadakan di Kampung Serasa, Muara. Majlis disempurnakan di harapan para pegawai bahagian pengembangan dakwah Pusat Dakwah Islamia. Awang Adrian Ryan Shim Yun Fat berusia 25 tahun, kini dikenali sebagai Muhammad Adrian Ryan Shim bin Abdullah, hadir Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah Pusat Dakwah Islamia. Both my parents are quite they're supportive, they're happy that I chose this based on my is for my future as well and I told them I explained them about Islam and they, they agree with me so there's no problem. Negara Brunei Darussalam mengalu-alukan ketibaan kapal persiaran Oceania Nautica dari Cape Town, Afrika Selatan. Kapal persiaran dengan membawa kira-kira 800 penumpang termasuk anak kapalnya tiba di pelabuhan Muara. Negara Brunei Darussalam juga menjangkakan kedatangan Seven Seas Mariner pada 5 Mac ini. Kedatangan pelancong melalui kapal persiaran ini dijangka menyumbang kepada kebangkitan industri pelancongan di negara ini. Well, we were talked to into doing a cruise, and we're very interested in having a look at the culture and the temples and your grand mosque. I come here probably about 20 years ago. I was impressed when I was here a long time ago and I'm sure it's much more modern and up to date now. But, uh... Mahkamah Kuala Blight menjatuhi hukuman denda ke atas seorang individu tempatan dan seorang individu penduduk tetap kerana didapati bersalah melanggar akta kastam. Mat Said bin Muhammad Saleh berumur 39 tahun dan Azrin binti Mahmud berumur 29 tahun dijatuhi denda berjumlah RM68,800 atau 16 bulan pemenjaraan setelah didapati memiliki sebanyak 94 karton dan 2 paket rokok pelbagai jenis. Mahkamah Majistret Kuala Belait juga menjatuhkan hukuman denda sejumlah RM4,700 atau 4 bulan pemenjaraan bagi kesalahan memiliki 29 botol minuman keras pelbagai jenis. Jumlah denda mahkamah yang perlu dijelaskan sebanyak RM73,500 atau 20 bulan pemenjaraan jika gagal menjelaskan denda tersebut semua barang tegahan dirampas untuk dimusnahkan.